Saya sebenarnya terkejut apabila berlaku PRN itu lagi. saya biasa buat analisa kira-kira masa saya di PMO dengan Datuk Najib pun kadang-kadang Datuk Najib suruh saya buat kira-kira analisa pilihan raya di Melaka PRN dulu di Johor saya buat banyak analisa so itu hari masa pergi PRN saya jangkakan di Selangor ini maksimum Perikatan Nasional boleh menang 15 ke 20 kursi tetapi bila kita pergi pilihan raya, bila awak pergi pilihan raya, awak menang berapa? 22. Bila awak menang 22, itu satu je petanda dia tuan-tuan. Petanda dia orang-orang Melayu memang sokong awak. Sokong Perikatan Nasional, sokong PAS, sokong Bersatu dan tidak sokong UMNO no BN dengan PH tak sokong. Dan bila awak menang 22 kursi, Maksudnya apa? Maksudnya akar umbi no pun antara dua. Sama ada mereka tak keluar mengundi atau di pangkah awak. So sebab itu amno takut. Amdap takut. Amno eh, amdap pemimpin atas ni lah. Ha, dia takut benda ini sebab dia tahu saya dah cerita dekat semenanjung Barisan Nasional ada 23 kursi tak salah saya. Ah ha, 23 kursi. UMNO ada 23 kursi di Semenanjung. Kalau keadaan ini berterusan, di mana sokongan Melayu kepada UMNO cuma 20%. Maka 23 kursi ini akan pergi kepada siapa tuan-tuan? Perikatan Nasional. UMNO tinggal lah berapa? Berapa mungkin DAP akan bagi macam di Dusun Tua. Eh? DAP bagi satu kursi, wakil-wakil rakyat UMNO akan menjadi wakil rakyat yang mana dia punya base dia adalah kawasan-kawasan DAP. Maka dia tak boleh buat apa dah dekat situ. Macam mana nak perjuangkan perjuangan UMNO yang asal kalau penyokong-penyokong dia daripada DAP, betul? Dia tak boleh. Itu yang menjadi nasib uh, UMNO pada ketika ini, tuan-tuan. Eh? Sebab itu saya kata kalau nak selamatkan UMNO, kita duk cerita pasal UMNO kenapa? Sebab dia pun duk cerita pasal kita, betul? Uh, dia tanya, dia selalu cakap saya, dia kata, Isyam Jalil, apa sebut-sebut pasal UMNO, awak bukan ahli UMNO eh saya kata saya rakyat Malaysia, saya bayar cukai UMNO sekarang dalam kerajaan, betul? siapa yang bayar gaji menteri-menteri UMNO tuan-tuan? kitalah dah kita yang bayar gaji mereka, mereka jadi menteri takkan kita tak boleh cerita pasal dia, betul? yang tak layak cerita pasal kita eh, yang yang tak layak cerita pasal siapa-siapa ialah mereka tak layak cerita pasal kita sebab kita bukan dalam kerajaan, betul? ada siapa-siapa bayar gaji kita? ada? Tak ada. Tak ada siapa bayar gaji saya. Ada seorang buat fitnah dia kata saya makan gaji bersatu bayar saya bulan-bulan dia kata. Ah ha, itu saya nak kumpul itu lawyer saya dah tanya itu. Cari bila tu balik dia kata. Sebab itu actionable dia kata. Ah ha, itu saya kumpul-kumpul saya boleh saman. Ah ha, tapi tak apalah. Kita kumpul-kumpul dulu. Biarkan dia cakap. Ah ha, nanti satu hari kita ini. Ah ha, dia orang saya hari ini saya biasalah, Bila kita berjuang ni, kita ada kes-kes mahkamah. Saya pun ada dua kes mahkamah. Saya cakap dia saman saya lawan tuan-tuan. Ada satu lagi pun, insya-Allah saya pergi tak apalah ini perkara biasa. Dulu pun masa kita kalah PRU 14 2018 pun saya kena saman juga. Saya kena saman oleh siapa? Syarikat Bekalan Air Selangor. <laughs> Sebab saya komplain pasal air kualiti di Selangor eh. Dan uh, bila saya cakap macam tu mereka telah saman. Saya lawan. Bila saya lawan saya menang kes tu tuan-tuan eh. Uh, untuk air di Selangor ini. So kali ini tak apa. Kita bawa isu-isu ini tuan-tuan eh. Dan hari ini kita nak cerita uh, tajuk yang diberi kepada saya sementara tunggu YB sampai ini adalah tata kelola ini. Saya ada buat komen itu hari eh? Berkenaan yang pertama pasal uh, apa ada seorang menteri itu suami dia dapat kontrak. Eh? Huh? Suami dia dapat satu kontrak. Lepas itu Exco Selangor cakap apa ini bukan direct nego. Dia kata ini proof of concept. Lepas tu ada seorang lagi kawan dia pun backing dia. Dia kata ini bukan kontrak, dia kata ini cuma proof of concept. Dia kata. Lepas itu satu pula lagi ketua agensi kerajaan SPRM eh. SPRM kata dia kata saya nak cakap fakta dulu tuan-tuan eh. Ha, dia kata apa, bersalah ke Salah ke tidak benda ni dia kata Dia kata benda ni okey, Tak salah, lebih kurang macam itulah Saya nak quote dia punya ni Satu-satu pun ada dalam telefon Tuan-tuan pun, pun dah tahu Macam inilah, eh, saya benda ni live Dalam Facebook dan sebagainya Saya nak tanya tuan-tuan lah eh. Kalau dia jadi menteri Laki dia dapat kontrak Salah ke tak salah? Salah ha. eh? macam mana pula boleh tak salah. Betul tak? Ha sebab itulah dia kata daripada segi undang-undang. Okey undang-undang ceklah. Macam mana itu pasal kita nak suruh ada laporan polis telah dibuat, laporan SPRM telah dibuat. SPRM kata dia akan siasat. Bagus. Bagi ruang untuk SPRM siasat. Detailnya saya tak mau komen, tapi saya kata SPRM bagus. Tapi jangan siasat-siasat. Lepas itu tiba-tiba tutup ke apa saya tak tahulah. Ya tuan-tuan eh kita akan tengok kita akan monitor perkembangan ini. Dan saya komen, saya kata dalam undang-undang ada satu benda yang dinamakan uh, pengaruh yang tidak sepatutnya. Siapa belajar undang-undang? Dalam ni siapa lawyer tuan-tuan? Saya bukan lawyer tapi bini saya lawyer. Eh, kadang-kadang so, saya tanya, saya kata dia kata dalam undang-undang ada satu benda nama dia undue influence atau pengaruh yang tidak sepatutnya. So kalau ada elemen benda ini Maka tidak ada satu elemen-elemen yang mungkin Boleh ditanya, eh, boleh di question Daripada segi kesahihan atau ada pelanggaran undang-undang ketidak berkenaan dengan hal ini Cuma satu Itu daripada segi undang-undang Biar SPRM dengan polis siasat Yang saya nak cerita hari ini Orang yang sama yang tiba-tiba suami dia dapat Proof of concept ini Adalah orang yang sama bertahun-tahun lepas yang menjerit-jerit kata dia kata apa jangan award kontrak kepada kroni dengan nepotisme lah apa betul tak ha, tapi sekarang kenapa tiba-tiba suami awak boleh pula dan saya nak cakap kepada yang siapa yang cakap ini bukan kontrak saya nak tanya dia adakah syarikat ini mendapat bayaran betul tak kalau dia dapat bayaran Maksudnya ada kontrak ke tak ada kontrak Ada kontrak lah Kalau dia dapat bayaran Mesti ada kontrak Kita jual beli pun ada akad Mesti sign POC ni Bila dapat bayaran Adalah sign di situ Bila awak design benda-benda itu Dan awak mendapat bayaran Kontrak lah itu betul tak So apa kejadahnya yang dia kata Ini bukan kontrak betul dan ada saya tengok satu artikel dalam Malaysia Kini. Hari ini kita cerita fakta saja tuan-tuan. Eh? Saya tak nak cakap apa-apa, saya nak cerita fakta. Artikel Malaysia Kini ini, kod EXCO, Kajian Negeri Selangor tu cakap. Dia cakap, dua syarikat ini dapat kelulusan POC. MB cakap, ah, ini Adun di sini. Dia cakap dapat lesen, So satu dapat lesen Lepas tu dia kata Syarikat-syarikat ini diberi Bayaran atau peruntukan 2.1 juta Betul tak? 2.1 juta tu bayaran duit ke tak duit tu tuan -tuan? Takkan awak bayar dia 2.1 juta tak ada kontrak Betul? So itu kalau tak kontrak tu apa kejadahnya tu? Ha, 2.1 juta tu Sain mesti ada, sain mesti ada. Kontrak POC lah tu dan 2.1 juta itu duit siapa? Duit siapa? Yeah. Duit kita lah tuan-tuan. Ha? Duit orang Selangor. Ha? itu yang menjadi masalah. So kalau dia buat proof of contract, free. Tak ada bayar. Apa lah ikut suka tingkau lah, betul tak? Ha, kita pun tak peduli. Awak hantarlah apa proposal sekalipun Tak melibatkan bayaran Daripada poket kita Itu tak apa, betul Tapi bila awak bayar 2.1 juta Satu company Duit kita Lepas tu awak kata tak ada kontrak ha, Itu apa cerita ni Itu pasal saya nak tanya Saya nak tanya mereka suruh jawab Awak dah bayar ke belum Kalau dia kalau dia belum bayar Okay tak apa fine jangan bayarlah Tunggulah dia buat betul-betul betul. -betul, betul. Ha, tapi kalau dah bayar maksudnya ada kontrak lah tu. Ha, mana boleh dapat macam itu dan kita boleh tanya lagi kenapa pula lesen ni cuma dibagi kepada dua. Betul tak? Dia kata ini bukan direct nego dia kata. Ini adalah request for proposal. Maksudnya permintaan untuk cari proposal. Lagi teruk tuan betul. Haha, ini awak sendiri. Uh, proposal, betul tak? Itu lagi teruk. So saya nak mereka jelaskan proses ini macam mana? Adakah dia buka kepada orang ramai lepas tu dia request okey masuk satu-satu lepas itu dia proses uh, kita nak tahu detail sebab ini duit siapa yang tuan? Duit. duit kita lah.